hantar sepucuk surat kepada AG Peguam Negara, iaitu surat rayuan permohonan pertimbangan untuk kes-kes yang disiasat dan dituduh ke atas saya untuk dikaji semula dan ditarik balik. Saya mohon kepada AG Peguam Negara untuk menarik balik. Jadi bagi saya, pemilihan Peguam Negara yang berbahagia Tuan Tommy Thomas ini adalah cukup baik dan tepat oleh kerajaan PH, iaitu Tun Mahathir memilih Peguam Negara ini, kerana semenjak beberapa bulan ini saya melihat Peguam Negara ini sangat bermurah hati dan baik hati, kerana ramai telah pun membebaskan orang-orang tertentu. Saya ingin mengambil kesempatan di atas kemurah hatian Peguam Negara untuk beliau menarik juga kes-kes yang sedang saya hadapi. Jadi di luar sana, semenjak beberapa hari ini, apabila Yang Amat Yang Berhormat Lim Guan Eng dibebaskan, ditarik balik kesnya, ramai orang marah kepada AG. Jangan marah kepada AG. AG ni cukup baik hati, AG ni pemurah hati. Jadi yang marah di sebelah sana tu kerana mereka tidak memohon. Jadi kalau mereka tak mohon, macam mana AG nak lepaskan? Jadi mana-mana mereka-mereka rakyat Malaysia, termasuk juga yang bukan rakyat Malaysia, yang dituduh di dalam negara kita ini, boleh membuat surat permohonan representasi untuk menggugurkan kes-kes ataupun tuduhan tersebut. Jadi kalau tak mohon, tak minta, tak akan dapat. Termasuk jugalah bekas Perdana Menteri kita, Dato' Sri Najib. Jadi saya juga minta Dato' Sri Najib buat juga permohonan kepada AG supaya kes-kes Dato' Sri Najib ini dibatalkan dan ditarik balik. Jadi nak marah kepada AG buat apa? Mohon pun belum. Jadi saya mempertahankan tindakan AG, apa yang AG buat kepada mereka-mereka yang lain. Dan hasil daripada tindakan saya mempertahankan AG, saya minta AG bebaskanlah juga saya, tariklah balik juga tuduhan kepada saya. Jadi pemilihan AG oleh Tun Mahathir sangatlah tepat. AG ini cukup baik. Jadi kuranglah sikit tahanan-tahanan dalam penjara. Saya akan mempertahankan AG supaya terus menjadi AG 10 tahun lagi.